Nak apa? Apa? Nak apa? Nak kencing apa tu pakai pamper dah? Nak kencing lah. Ha. Ya, awak. Ada nak apa? Nak apa? Ha? Nak nyek? Nak nyek? Mana botol? Mana botol ni? Ha? Ha. Mana gigi? Gigi. Gigi dia tumbuh dah. Mana gigi tumbuh? Gigi. Tengok. Sakitnya. Adik gigit mami siapa? Boy. Sayang bebe. Sayang bebe. Lucu. Lucu. Gigi. Uish, uish. Bebe, bebe kentut cara. Hai, makan mata bebe. Bebe kentut cina. Adik kentut cina. Oi, kentut cintu. Adik kentut cintu. Okay, main bancunya, okay?